Mau buat carbonara cendawan kerang. Frigo. Oke, inilah rupa dia. Spirally lepas kena rebus, toskan, kemudian asingkan. Panaskan kuali untuk tumis sos carbonara. Oke, sekarang kita letakkan butter bagi menyalakan kolesterol tinggi. Oke, lepas itu letakkan bawang putih, kerang, kayak kerang tina, dan cendawan. Barulah letakkan sos prego. Oke, kita tumis ya bawang putih. Kontrol api. Jangan terlampau hangus dan jangan terlampau kering lah. Oke. Ala kadar saja. Oke. Masukkan kerang. Karena kerangnya memang sudah masak kurang, oke, begini rupa dia. Sos sudah masak, sos carbonara. Dan spiral mie. Daun carbonara, kerang. Yummy, masa untuk makan.